Magnet kekal. Okey, di antara magnet kekal ini ada medan magnet. Okey, bagus. Kita sambung ni, kan? Kemudian di sini kita ada klip penyambung yang akan menyambungkan CCC, current carrying conductor, kepada bateri atau nama dia sel. Ini ialah terminal negatif. Ini terminal positif. Apabila disambungkan, apa yang berlaku? Arus akan melalui konduktor. Okey, bila disambungkan. Okey. Dia shy, ya? Kamera shy. Okey, tengok tu apa yang berlaku. Again, kamera shy.